Hai, kami dari syarikat Media Jolata mengeluarkan produk Beauty Nature yang dihasilkan untuk pelanggan yang mempunyai masalah jerawat, kulit kusam, mempunyai banyak whitehead dan blackhead, mempunyai toner yang tidak sekata. Anda boleh mencuba Beauty Nature yang berharga cuma RM10. Anda berminat, sila hubungi kami di talian 017 777 7720. Jangan risau kerana produk kami mempunyai nombor KKM iaitu NMT 2345679. Jom kita ramai-ramai membeli produk Beauty Nature. Anda tidak tahu cara memakainya? Jangan risau, kami akan memberitahu anda berkenaan dengan langkah-langkah untuk memakainya. Langkah pertama, anda perlu keringkan muka anda terlebih dahulu. Seterusnya, anda goncangkan produk Beauty Nature. Selepas itu, anda tuangkan sedikit produk Beauty Nature pada telapak tangan anda dan sapukan pada muka anda. Selama 5 minit, anda akan berasa segar, yakin, ceria dan gembira. Jom, semua marilah kita membeli produk Beauty Nature.